Jadi persoalan dia antara Nabi Syamun ataupun Nabi Samuel. Baik. Kisah yang sebenar berlaku lagu mana? Macam ni. Dulu selepas kewafatan Nabi Allah Musa alaihi salam jadi Nabi yang memimpin Bani Israel pada ketika itu digalas dan ditanggungjawab oleh Nabi Yusha' bin Nun. Betul Nabi Yusha' tu, tapi bukan zaman ni. Zaman selepas Nabi Musa wafat. Nabi Harun wafat dulu, baru Nabi Musa wafat, kemudian Nabi Yusha' ambil tugas. Masuk berperang menentang penduduk-penduduk dalam bumi Kan'an. Palestin sekarang, Israel sekarang, mereka menang. Jadi bila waktu tersebut Bani Israel di bawah Nabi Allah Yusha alaihi salam ini hidup di dalam penuh keamanan dan kedamaian. Mereka masih lagi merujuk dan mengamalkan kitab Taurat sebagai sumber hukum hakam dan syariat bagi mereka. Dengan kata lain, ramai di antara mereka masih lagi beriman kepada Allah di bawah tanggungjawab dan amanah Nabi Yusha alaihi salam. Kemudian selepas Nabi Yusha ni meninggal, bila Nabi Yusha ni meninggal, maka digantikan dengan seorang lagi pemimpin iaitu Khalid. Ini disebut oleh Imam Barawi. Khalid ni merujuk Khalid bin Yafuna, seorang lagi pemimpin bagi Israel keadaan sama sebagaimana di bawah pemerintahan Yusha bin Nun. Selepas wafatnya Khalid bin Yafuna, maka diambil pula oleh Hizkil. Iaitu merujuk kepada Hizkil bin Buzi atau disebut Hizkil bin Buza. Kisah Nabi Hizkil ni ada dalam Quran tapi Allah tak sebut secara jelas Nabi Hizkil kisah satu kaum yang lari daripada kampung halaman kerana wabah taun pada masa itu melanda negara mereka negeri mereka mereka keluar nak selamatkan diri tapi Allah matikan mereka semua ketika tu lalu lah seorang nabi merujuk nabi Hizkil nabi Hizkil minta doa pada Allah supaya hak mati ramai-ramai tadi dihidupkan kembali oleh Allah jadi Allah terima doa dia dihidupkan kembali tu nabi Hizkil Selepas Hizkil meninggal, Hizkil bin Buzi ini meninggal, maka keadaan pada masa itu sudah berubah. Ada di antara Bani Israel yang sudah banyak melakukan dan memasukkan benda-benda baru dalam ajaran dan agama mereka. Mereka masuk dah yang kita sebut hari ini benda-benda yang dianggap sebagai bid'ah dalam agama. Benda-benda baru yang direka-reka. Yang rasa sesuai dan baik mengikut pandangan dan pendapat mereka. Dan ada sebahagian lain Bani Israel yang mula menyembah berhala. Sembah berhala dah. Buat macam-macam. Tetapi dalam masa yang sama Allah masih mengutuskan Nabi-Nabi di kalangan mereka. Yang mana Nabi-Nabi ini masih lagi mengajarkan kepada mereka aturan-aturan daripada kitab-kitab Taurat. Mereka masih lagi mengajarkan amar ma'ruf dan melarang daripada melakukan perkara-perkara yang mungkar. Dan tak selang lama selepas itu, <coughs> maka kejahatan dan dosa-dosa yang dilakukan oleh Bani Israel ini semakin banyak. Ha, dan selepas itulah timbulnya satu zaman. Selepas tiga pemimpin tadi, Yusha' bin Nun, Khalid bin Yafuna dan Izkil bin Buzi ini, dia ada satu zaman yang disebut dalam sejarah antara tahun 1405 hingga 1025 sebelum Masihi. Yang mana ini adalah zaman pemerintahan para hakim pada zaman Israel kuno dulu. Jadi bagaimana mereka lantik para hakim ini Mereka lantik setiap daripada sib Ataupun kabilah keturunan Nabi Allah Ya'qub itu seorang pemimpin Contoh anak Nabi Allah Ya'qub ada berapa? Ada dua belas lah Bani Israel Jadi setiap daripada Bani itu kena kemukakan seorang yang paling layak Yang ada otoriti yang diberi kepercayaan untuk jadi hakim mewakili Bani mereka jadi bani ni pun kena kemukakan seorang ni seorang. Jadi bila ada dua belas bani, ada berapa orang hakim? Ada berapa orang hakim? Kena ada dua belas orang hakim. Sebab masa ni dah keputusan Nabi-Nabi. Putus dah Nabi-Nabi. Raja pun tak ada. Jadi dalam keadaan kegelapan, penuh zulumat, penuh huru-hara yang dilakukan oleh mereka, mereka lantik hakim ni. Bahkan disebutkan dalam kitab Taurat, kitab perjanjian lama, kitab para hakim. Tuan-tuan boleh rujuk dalam fasa 12 ayat 25. Eh, fasa 21, sorry, ayat 25. Dan mana ketika itu sudah banyak berlaku waktu-waktu yang disebut waktu kerosakan. Maka lahirlah satu kumpulan yang disebut para hakim. Jadi inilah munculnya para hakim. 12 orang dalam sejarah. Jadi yang terkenal sejarah para hakim ni nombor satu nama dia Otnil. Otnil. Yang kedua hakim yang kedua nama dia Ehud. Hakim yang ketiga nama dia Samgar. Hakim yang keempat ni wanita nama dia Deborah. Dan panglima perang dia pada masa tu ialah Barak. Yang kelima Gideon. Selepas Gideon meninggal diganti oleh Abimelech Kemudian yang keenam hakim yang bernama Tola. Yang ketujuh Yair. Yang kelapan Yefta. Yang kesembilan Ebzon. Yang kesepuluh Ilan. Yang kesebelas Abdon. Yang kedua belas Simpson. Yang kedua belah tu Simpson. Antara pandangan imam-imam sebut tadi Syam'un ni lah. Syam'un ni lah. Tapi bagi pendapat pribadi saya saya lebih suka memilih nabi yang ditemui oleh pemuka-pemuka Quraisy ini adalah nabi Samuel. Kerana ketika itu mereka telah diserang. Zaman selepas hakim pemerintahan 12 ni mereka diserang. Sebab zaman hakim-hakim ni banyak berlaku sebagaimana kepimpinan kita sekarang. Hak zaman moden tu. Apa yang berlaku mereka dipenuhi dengan penipuan, penyelewengan, rasuah, macam-macam benda hak teruk-teruk. Lalu akhirnya Allah utuskan satu kaum yang Imam Barawi sebut dalam tafsir dia, mereka dikenali dengan Al-Bilshasa. Oh, nak sebut pun payah. Ba-lam-shin-alif-sa-alif. Bilshasa. Siapa bil ni? Mereka ialah kaum-kaum jalut. Kaum-kaum jalut. Alladhi yaskunu nafi bahri rum. Yang mereka ni bertempat tinggal di pesisiran Laut Rum. Pesisiran Laut Rum ni di antara dua negara. Mesir and Palestine. Pada masa tu. Jadi inilah yang disebut sebagai kaum Amalikah. The Goliath. Yang ganah yang mereka ni menyerang, mereka ni menjarah, mereka ni berperang, mereka ni membunuh kebanyakan daripada Bani Israel. Banyak tanah-tanah sebelum ni yang dipunyai oleh Bani Israel telah dirampas dan dijarah oleh mereka. Banyak orang-orang Bani Israel yang dibunuh. Ibu terpisah dengan anak, anak terpisah dengan bapa, suami terpisah dengan isteri, isteri terpisah dengan suami. Jadi bila berlaku keadaan ni tu sebablah pemuka-pemuka Bani Israel tadi pergi jumpa dengan Nabi Samuel tu. Sebab dah jadi teruk macam ni, lantiklah kepada kami, tabalkanlah kepada kami seorang seorang raja. Jadi bila kamu lantik dia jadi raja, kami akan berjihad, kami akan berperang di bawah kepimpinan dia iaitu Nabi Samuel. Baik. Bagaimana sejarah kisah hidup Nabi Samuel ni? Jadi bila keadaan tadi berlaku, dia ada yang tertinggal hanya seorang saja daripada wanita soleh yang masa tu dia tengah hamil dari keturunan Bani Levi. Sebab Bani Levi ni adalah biasanya keturunan Levi ni banyak melahirkan Nabi-Nabi dan Rasul. Tapi bila dah berperang keturunan Lewi di kalangan lelaki ni, perang mati, perang mati, perang kena bunuh. Tak ada yang tersisa keturunan Lewi kecuali seorang perempuan ni saja. Jadi dia mengharapkan lahir daripada keturunan Lewi ni seorang Nabi. Jadi waktu tu walaupun suami dia dah meninggal dalam medan perang, wanita ni tengah sarap mengandung, hamil. Jadi bila keadaan tu tegang, satu-satunya tertinggal keturunan Lewi, kaum Bani Israel ni mengkuarantinkan dia. Bahasa mudahlah nak bagi faham. Kuarantin ni jaga sungguh-sungguh, tak mau bagi dia meninggal, tak mau bagi dia sakit. Mudah-mudahan sambil berharap anak yang bakal dilahirkan tu menjadi penerus kepada lahirnya nabi dan rasul di kemudian hari. Mereka berdoa setiap masa agar diselamatkan anak tersebut lahirnya lelaki dari kalangan nabi-nabi. Jadi tunggu punya tunggu lahirlah benar-benar seorang anak lelaki dan anak lelaki inilah yang diberi nama Samuel ataupun Ismail ataupun Ismail. Allah yang memperkenankan doa kami, Allah yang mendengarkan doa kami. Jadi Nabi Samuel ni hidup membesar. Dia mengikuti kembali ajaran-ajaran yang dibawa oleh Nabi Nabi Musa. Periduk balik sebab sebelum ni teruk sangat dah perangai Bani Israel. Jadi dia meneruskan sebagaimana biasa dalam sudut dakwah amar makruf nahi mungkar sampailah pemuka Bani Israel ni menemui beliau. Yang mana sebelum tu orang-orang Bani Israel ni bila berperang mereka tak pernah kalah. Mereka tak pernah tewas pun sebab selalu menyertai mereka dua benda keramat yang mereka bawa dalam peperangan. Mereka perang dengan siapa pun tak pernah kalah. Pertama ialah berkat dari kitab Taurat yang Allah turun pada Nabi Musa. Pertama. Yang kedua ialah The Ark of Covenant. Yang kita panggil peti tabut sakinah. tu. Peti tabut sakinah. Ada waktu mereka duduk tengah sesat, mereka berperang dengan satu kaum, Tabuk Sakinah ni kitab Taurat ni terlepas dari tangan mereka. Raja hak memenangi mereka tu gampah kedua-dua benda ni. Jadi bila gampah, tinggal sikit saja di kalangan mereka yang benar-benar hafal kitab Taurat. Sedangkan kitab Taurat duduk dalam tu. Kalau kita hari ni lagu mana? Quran duduk dalam kotak tu. Tapi orang hafal Quran dua tiga orang saja. Hal lain tak tahu apa, tahu Quran tu tapi jenis bukan hafal Quran. Jadi bila benda ni hilang, uh, waktu Nabi, Nabi uh, waktu Nabi pula, waktu Nabi Samuel nak lantik uh, pemimpin bagi mereka, raja bagi mereka ni lah, didatangkan kembali oleh malaikat kitab ataupun tabut tersebut. Tabut tersebut. Hari ni tabut tu ada lagi tak? Tabut tu mudah hilang. Mereka pun duk carilah ni. Duk mana tabut tu? Tabut Sakinah tu dalam tu ada peninggalan daripada Nabi Musa dan Nabi Harun. Dikatakan dalam tu ada tongkat Nabi Harun, ada selipar, ada serbang, ada beberapa perkara lain yang memberi ketenangan kepada mereka dan membawa kemenangan kepada mereka dalam setiap peperangan.